perubahan yang dilaksanakan oleh UMNO hmm. dan pembagian baru-baru ni yeah. kita uh, kemudian diterjemahkan pula dengan apa pemilihan dan sebagainya bukti sebagai UMNO ni cukup terbuka hmm. jadi Datuk Seri tengok sejauh mana dia mampu menarik sokongan apa rakyat yang bukan saja dari UMNO tetapi juga uh, orang yang di luar UMNO terutama di Sabah bagi saya, bagi kita di Sabah Aha. adanya ada pemindahan atau pemindahan perlembagaan atau tidak bagi kita Sabah boleh kita katakan uh, Sabah khususnya UMNO kita memang uh, adalah hardcore mm hmm. supporters of Barisan Nasional jadi kita sentiasa memberi sokongan kalau kita nampak rekod-rekod rekod Sabah ni kita sentiasa memberi sokongan yang begitu kuat kepada calon-calon Barisan Nasional sehinggalah kita hampir menangis seluruh kursi pada tahun saya ingat saya saya sudah uh, lead tiga general election tahun 2004 mm -hmm. 2008 dan 2013 hampir semuanya sama, cuma baru -baru saya ada kita uh, ada kurang kursi mm -hmm. uh, karena nampaknya kita kita tahu macam apa yang kita namakan apa namanya sokongan orang-orang Tionghoa ini itu uh, lebih kepada pembangkang. ada mm -hmm. kita punya kemenangan di Sabah ini yang kuat lebih daripada 2 dua per dan ini menunjukkan bahwa rakyat Sabah ini sentiasa bersokongan yang padu yang kuat kepada BN kerana saya katakan selalu mereka tahu dan sedar bahawa parti Barisan Nasional ini adalah parti yang amat bertanggungjawab boleh membawa perubahan boleh membawa pembangunan untuk uh, keselesaan rakyat jadi inilah inilah, inilah rakyat Sabah ini terus memberi sokongan yang tidak berbola bagi kepada parti Barisan Nasional khususnya UMNO Okay, Datuk Seri, ada pandangan yang mengatakan pemilihan yang terbuka ni yang melibatkan lebih 150 ahli UMNO di seluruh negara dia dapat menjamin pemilihan pemimpin yang benar-benar berupaya memacu UMNO untuk menghadapi saingan pembangkang uh, terutama pada PRU ke-14 ini so apa pandangan Datuk Seri tentang komen Saya punya pendapat uh, dengan adanya uh, begitu ramai ahli agrobi diberi peluang untuk uh, memilih uh, pemimpin uh, mereka, jadi sudah tentu kita berkatakan ya, kita telah memilih begitu uh, membuka peluang dan ruang kepada ahli-ahli akrumbi terus akrumbi yang uh, untuk memilih pemimpin-pemimpin uh, yang mereka rasa boleh uh, menjadi pemimpin Amno uh, di masa hadapan. Jadi bagi saya ini satu peluang. Peluang yang diberikan seluas, seluas luasnya oleh parti Amno supaya nanti akrumbi ataupun ahli-ahli kita yang akrumbi tidak merasa yang mereka tertinggal atau mereka tidak diberi penghargaan. Oleh itu dengan adanya peluang yang uh, luas ini sudah tentu akan rumi, akar uh, akan rumi yang menjadi yang selalu menjadi nadi kepada UMNO yang kuat pemimpin yang menyokong kuat UMNO diberi peluang dan ruang untuk memilih pemimpin mereka sendiri memang kadang-kadang kala ia mengalami ada yang rumit oleh kerana banyak ahli yang terlibat tapi yang penting AMNO memberi macam mana, memberi peluang dan ruang untuk ahli sampai kar umbi hmm. membuat penilaian menilai kan hmm. atau membuat uh, pilihan yang mana mereka rasa boleh membantu menguatkan amno memantapkan amno supaya amno ni terus relevan hmm. di hati rakyat atau terus uh, boleh memberi kualiti uh, sumbangan dalam kita membangunkan negara kita Malaysia termasuklah kami di negeri Sabah Okey, Datuk Sri ya, Syir, eh. bila, bila kita tengok Datuk Sri yang belak, belak, yang sedang berlaku sekarang ni, kita lihat bahawa dua jawatan tertinggi parti tidak ditandingi. Memang tak bertandinglah. Betul. Oh. Tapi kita lihat uh, di peringkat lain, usul ni di, di di, peringkat bahagian misalnya. Sasana tu agak meriah lah ramai calon yang menawarkan diri untuk bertanding. Jadi apa pandangan Datuk Sri? Adakah ini satu yang sihat untuk AMNO tu sendiri? Saya berharap, katakan, macam kita katakan kata selalu ahli-ahli UMNO ini matang. Bila kita matang, kita tahu, saya harap mereka tahu, menilaikan yang mana boleh menjadi pemimpin, yang mana tidak boleh. Ataupun mana yang punya kualiti yang boleh memimpin parti ini atau boleh menyumbang ke arah menguatkan lagi uh, parti ini di masa akan datang. Jadi, itu terpulang kepada ahli-ahli sendiri. Supaya mereka belajar menilai uh, kepada untuk memilih pemimpin. Jadi eh, saya ingat perkara ini kita harus buka dari sekarang ini untuk melatih mereka, untuk memberi mereka uh, peluang uh, memilih pemimpin yang rasa mereka rasa boleh macam seperti tadi boleh memberi uh, kekuatan kepada parti kita iaitu parti AMNO. Uh, Jadi saya berharap sangat supaya uh, mereka yang dipilih itu, atau mereka yang memilih ini uh, berhati-hati Jangan pilih kerana mereka mungkin ada uh, habuan ke, ada macam-macam cara yang tidak sihat. Itu kita tidak tidak apa, kita tidak galakan. Yang penting asal kita fikir pemimpin itu ada kebolehan, hmm. yang ikhlas dan yang uh, committed dan perjuangan amno parti itu, saya ingat kita harus beri dia peluang untuk bertanding atau untuk menjawat jawatan-jawatan tertentu. Kerana yeah. kita mahu seorang pemimpin yang saya kata dedikasi seorang pemimpin yang komited dan seorang pemimpin yang ikhlas dalam memperjuangkan parti keramat kita ini, parti UMNO jadi Dato' Sri yakin walaupun kita membuka ruang ini seluas-luasnya lepas tu ada calon-calon yang bila minima punya syarat ni menawarkan diri dan Dato' Sri yakin bahawa ahli-ahli UMNO matang dan bijak untuk menilai berdasarkan mungkin rekod perkhidmatan ataupun macam mana saya ingat kalau boleh macam ketua bahagian Kata jawangan yang kita rasa yang yang berilmu ni, yang berpengalaman ni boleh boleh wanita boleh memandu hmm. atau boleh memberi pandangan dan uh, yeah. nasihat hmm. kepada ahli-ahli mereka hmm. mana yang mereka rasa calon yang boleh kita ketangankan hmm. ini penting. Jadi dalam arti kata pemimpin bukan saya pemimpin pak di, di peringkat bahagian, tapi peringkat eh, pemimpin oh. di peringkat cawangan pun mesti memainkan peranan yang, uh, yang peranan yang penting. Kerana mereka lah boleh menolong atau boleh memberi nasihat kepada ahli atau kerumbi mana satu calon yang beribawah, macam saya katakan, mana satu calon yang boleh kita rasa menyumbang ke arah kekuatan dan kementerian UMNO. Ya, kalau adanya uh, kerjasama ni dari bahagian sampai kecawangan, saya rasa insya Allah kita tidak akan uh, terkeluar uh, daripada hajat kita yang ikhlas tu untuk menentukan pemimpin yang dipilih itu adalah pemimpin yang beribawah. Masuk Sri, dengan apa kaedah pemilihan yang terbuka hari ini kita tengok satu-satu jawatan itu ditandingi oleh lebih daripada dua calon lah kita. Jadi apakah benda ini tidak membawa kepada pecahan dalam parti misalnya Contohnya kalau sebelum ni kalau ada syarat mungkin yang bertanding dua orang atau tiga orang Tapi sekarang bila terbuka mungkin uh, tiga orang, empat orang Ada satu bahagian mungkin sampai enam orang Tidak akan dibuat pecahan lebih teruk lagi apa ya, pandangan Tuk Sri? Kita selalu memberi ingatan kepada ahli-ahli kita bahwa apa juga kalau ada dalam pemilihan parti ini kita anggap pemilihan ini adalah pemilihan sebagai dalam satu keluarga hmm. jadi menang bukan kita mau bertanding untuk mau menang saja ya, ataupun takut kalah yang kita selalu kita katakan menang bukan menang semua hmm. kalah bukan kalah semua hmm. Dalam berarti kata kita kalau mau mencoba boleh tapi kalau kita menang alhamdulillah kita jalankan tugas kita seperti apa yang diharapkan oleh kita punya kerumbi ataupun ahli, ahli kita. Tapi kalau kalah jangan kecewa, hmm. nah, jangan kecewa. Sebenarnya kita terus bersatu dan memastikan kita harus menguatkan Macam orang kaya, apa biduk lalu kembang bertahun. Hmm. Setelah pas pemilihan kita balik bersatu berpadu dan untuk memastikan Amnu itu terus kuat. Jadi jangan ada perasaan nah, kalau kita menang saya kita akan bekerja. Kalau kalah kita uh, apa meraju hmm ataupun menjawabkan diri terhadap mati itu bukan perjuangan namanya selalu kita katakan bahwa dalam perjuangan ini khususnya dalam amnu ini yang penting bukan diri kita sendiri yang penting bukan jawatan yang penting itu pati dan tanggung jawab kita sebagai pemimpin kita diberikan amanah kita mesti jalankan tanggung jawab kita sebagai seperti apa yang diharapkan oleh pucuk pimpinan dan juga apa yang diharapkan oleh ahli kita jadi oleh itu saya percaya kalau kita punya kejujuran keikhlasan dalam memperjuangkan pati kita kita tidak boleh uh, macam orang kecewa tidak boleh merajuk kalau kita mungkin tidak berjaya untuk mendapat jawatan tersebut Okey, Tuan Sui, ya. Eh? kita lihat di Sabah ni banyak pertandingan berlaku terutama dalam jawatan utama di peringkat bahagian jadi apakah sebenarnya pandangan dan harapan Datuk Seri lah kena pemilihan kali ini juga merupakan antara fasa penting bagi bagi kita untuk menyiapkan diri kita untuk usaha di Sabah untuk mengekalkan negeri Sabah sebagai uh, tetap BN skenario Mugelang Tani ya. Apa harapan dan juga pandangan Datuk Seri Terhadap uh, perwakilan wakilan di seluruh Islam yang akan membuat pemilihan dalam uh, mesyuarat bahagian Saya berharap sangat supaya sejak macam katakan tadi Alih-alih di setiap bahagian tu dapat uh, memilih uh, pemimpin atau calon-calon yang beri bawa yang boleh mereka rasa boleh membawa kebaikan kekuatan dan kemantapan parti itu iaitu AMNO. Jadi saya katakan atau kita memberi nasihat kepada ketua-ketua bagian dan ketua dan ketua-ketua cawangan ketua, setiap ketua bagian mesti memberi nasihat kepada ketua-ketua cawangan dan akhirnya supaya membuat satu ketetapan yaitu memilih itu mesti harus berhati-hati kita mesti pilih kita rasa yang calon ataupun pemimpin yang yang ikhlas jasa kerja yang boleh mau kemudian kepada parti. Jadi oleh itu saya, adalah harapan kita supaya yang terpilih itu adalah yang uh, bertanggungjawab, yang ikhlas dan yang komited dalam perjuangan parti kita amu itu harapan kita dan insyaallah selepas nanti kalau mereka menang uh, kalau kalau mereka menjadi pemimpin yang baru kita boleh kita boleh panggil dan kita boleh nasihat dan kita mesti beri mereka uh, pandangan teguran apa yang baik untuk parti saya bahasa insyaallah selepas uh, pemilihan ini saya akan panggil semua ketua-ketua bahagian ketua-ketua uh, EJK bahagian dan mana yang menang saya akan panggil dan beri mereka pendangan dan nasihat macam mana kita terus memperjuangkan uh, UMNO ini. Sebalik pula kita juga akan mengambil, uh, memanggil ataupun uh, uh, kepada mereka yang kalah supaya mereka jangan rasa mereka ditinggalkan, mereka diketepikan. Bahkan kita beri mereka uh, apa ini, uh, gerakan hmm. untuk terus berjuang dalam parti. Kalau saya katakan tadi, karena Perjuangan ini bukan perjuangan untuk diri kita sendiri, ada perjuangan untuk parti. Jadi kalau mereka punya eh, hasrat yang murni, yaitu untuk memperkuatkan parti, tidak ada sebabnya mereka jauhkan diri mereka kalau kalah ataupun meraju ataupun uh, terus tidak uh, kepada parti. Itu bukan cara kita. Cara kita Kalah menang itu satu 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 cerita yang penting. Parti itu terus kuat dan mantap supaya terus relevan kepada rakyat dan terus diterima rakyat. Kita mesti ingat juga kita tidak kita tidak sedar nanti kita, di hadapan kita adalah GE14, belayar uh -huh. ke-14 uh -huh. yang mana saya rasa tidak kurang uh, pentingnya, uh -huh. yaitu kita berhadapan dengan cabaran-cabaran bermacam macam cabaran. Oleh itu kita mesti selepas pemilihan ini kita mesti kuatkan ataupun dapatkan lagi perisian kita supaya kita terus kuat dan mantap, insya Allah dan kita boleh menghadapi apa saja cabaran yang mendatang kita lihat pada peringkat pusat terdapat beberapa calon dari Sabah menawarkan diri betul jadi boleh datuk sri apakah harapan datuk sri lah hendak apa macam seperti apa yang kita sedia maklum pasal siapa saja berhak bertanding sekalian dia boleh bertanding jadi bagi kita di Sabah kita tidak melarang hmm. tidak siapa saja yang ingin bertanding kita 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 sokong kita, kita galakkan untuk bertanding tapi terpulanglah kepada budi bicara uh, uh, ahli-ahli UMNO untuk menilai kata -kata, siapa yang calon mereka fikir boleh uh, menyumbang kepada kekuatan UMNO. Tidak kira di Sabah saja, di seluruh negara kita Malaysia. Jadi bagi saya yang penting macam katakan tadi, siapa saja apabila sudah dipilih oleh ahli menjadi memegang jawatan-jawatan tertentu, kita mestilah berlaku adil dan juga kita mestilah ikhlas dan amanah dalam kita menjalankan tugas kita sebagai pemimpin parti ataupun pemimpin kerajaan. Jadi ini yang penting. Uh, nasihat saya kepada ahli-ahli pilih uh, yang mana yang terbaik. Uh -huh. Dan dalam pemilihan ini kita mesti berhati-hati uh -huh. dan waspada. Berhati uh -huh. Kita mesti tahu menilai mana pemimpin kita rasa yang boleh membawa kebaikan, uh -huh. pemimpin yang boleh memajukan lagi. Dan menguatkan lagi UMNO ni peringkat, saya ke peringkat negeri, peringkat peringkat nasional dan juga peringkat antarabangsa. Jadi dalam arti kata kita mesti memilih pemimpin pemimpin ini yang kita rasa yang berbawa, yang yang kuat, yang berilmu, yang tahu apa yang baik untuk rakyat, apa yang baik untuk negara kita.